你安迪的photo，你先，你先，一分分的。好啊，我不到啊，恁两个来，快点，快点。来，应该是这样，漂亮。我那底下我后脚。双面 istri。啊，我不要仰头，快再。不要仰头，帽子往后。啊，我坏掉呀！哎呀呀呀！啊。我太多了。哎呀！啊，你看，敢不敢？你看不是看起你呀？哎，你糊涂你忘了你。我没理解，好，漂亮哈，这红的这照相很漂亮。嗯，很高很瘦。啊，你哦哦，你好啊，真好，还是你好，哎，看下你好好哈。气象的宝宝出来啊！我这个兔子嘞。气象妇。啊，你来比较新鲜，新鲜哦，没肚子了，没肚子。挺胸，跟那猪卖欧，猪能卖欧，卖欧能卖欧，很多都卖欧呐。那就崩啊啦，能量就崩啊啦。有缩小胸，有。那你带的牛牙裤？通通站侧面就都。number two、number three、number four。只要侧身都瘦。你那边看上？对对对。得阿多努努。瘦，真的哈，在这等一下哪里？我们台中人比较多啊，外国人我们不多多哎哈，爱你好比啊，等一下哦，好，来，这边上网了，来，对不对？不好意思，对不对？对不对？一定的嘛，一二三四，等一下我后面一点。一二三四，一二三四，看一下对不对？发不对。一二三四，我教你，一二三四，换个姿势，再来一次。你下次叫一二三四，换个姿势。第三遍，三二四，三二一，三二一。这样好不好看？可以啊，可以不错，可以吗？一二三四，好，技术好，不错，好看吗？因为不好看，我有暴力倾向。家都不压着。嘿 ，Hello， 你什么卡？60块。那麻烦坐过去一点，不然有一个位置给人家。我先生，哎，小姐，什么卡？60块。每个人都60块吧。三姑丈那一个。都残障啦！二姑姑不要走，但请讲。下雨如果没有下雨没有关系。对呀。那你坐车叫好怎么办？我是被他们邀请的，不好意思，不好邀请来。我就一个人走。我被人家邀请了。干嘛对不对？干嘛？对对对。游览车那边对。游览车，大型游览车那里吧。那摩飞呢？都给去对呀，给摩飞过了。过了。啊。哦，好危险，好危险。唉，seperti itu ya mobil ya。要啊。好凉。我们看后面。不是看清，会啦。啊，对对，知道啦。这我来定你坐，哎，唔，卖讲定你坐啊，这得坐三摆啦。啊，你给他脸上。会啦，慢慢的啦。啊，你今仔日拄未着因啊？因行迄个，因行街道，他们走那个，那个，因无行这平路啊，因今仔去行楼梯。所以咱我把那个雨伞用走，我再跟雨伞。对，我们给他跟。对。脚步下坡好了，坐车顶啊，免阁讲遐。啊，够爽啊！对对，已经坐在船。好漂亮。对，好漂亮。空气很好。好，空气很好。嗯。你还要走那个下坡，上坡还累。那，ini banyak banget orang jalan ya, keren banget。好凉快，好舒服。闪一边就凉快。哦，哦，好凉快。起来啊，爹！行。爹来呀！
把它擦烂咖喱。我啦，拢大家拢行安尼啦，不要紧啦。人家看我那么漂亮啊！真的漂亮。对，真的漂亮啊！换衣服看起来比较亮。就漂亮啊！完了啊！人家不要，人家问我说有没有结婚，你说还没，今年还没结婚，知道吗？小姑姑的老公好帅，这样为什么说这个话？今年没结婚呢、啊，我说今年哦，今年今年还没结婚呢、啊。五十年前有没有？五十年前结婚，行。enak banget nyonya aku di belakang situ, 好亮。好亮，好漂亮。对嘛，我就说，上来的时候走，走路；下来的时候坐车，坐车。啊，要坐车就坐，啊，要走路就走路。长江小姑姑怎么样？长江小姑姑也是坐车。我都是走路啊。走路这么厉害？嗯，我都是走路啊。第一次，现在是第一次。啊，没有，我坐车坐这个坐第三次。第三次。我坐三次、嗯，有一次是下大雨啦，我坐车了。哦。啊，这是你们要叫我坐的啊，要么我本来不坐的。啊。啊，我怕你们不知道路啊。对不对？对，答对，感谢。对啊。怕我们迷路了。对啊，那你们就、嗯、我不来。对啊，他晚上不会打麻将哦，如果迷路怎么办？对啊，晚上没有在打的。迷路吗？你会迷路吗？你会迷路？我迷路，我不知道这个地方。对，他会迷路，他不知道地方。那不行的，不行的，不行的。不行。不行不行。不行是你叫我做的，我可能我本来不做的，我走路走得很好嘞。哎呀。Oh, pemandangannya bagus banget. Hujannya semakin deras. Oh, siatai. Oh, keren banget pemandangannya lu. Yang ada naik gunung dari mana-mana. Oh, aku agak ngeri-ngeri ya seperti ini. 4000步呢，我今天可能加3000步啊，你我喺呢度无沙等。哦，太阳出来，在这里没有下雨。对对对，今天运气真的很好。对呀、啊。哦，真的没下雨。我早上。kita naik mobil ini tuh 60 NT ya, 30.000 rupiah。我还想说你们今天来一定会下雨。嗯。雨没落雨哦。算好气。坐车就行了。好气。对啦。我感觉那个呢，他都来行路，那你干嘛？Nah ini pemandangan pegunungan loh. Sebenarnya agak ngeredek. Ah ya tiu dah. Kan ini kita ngadepnya belakang ya. Nah ini tuh tempat sampah ini. Lesu deh deh juga. Lesu. Tak yang mudo jo. Cuma nong bayi dosa lah, nong nong bayi tengah. Ini pemandangannya can tenan sadu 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 tersyahdu syahdu. Ini jalanan pemandangan sini bawa payung. Oh iya, ini ambai je. Eh, aku tinggal ibu cakap cakap lagi, aku ibu cakap cakap hujung ni. Ini ada nyonya yang paling kecil. Kau siapa kan? Aku tak tahu. Macam ni, cakap cakap macam macam. Ah, cakap dia macam cakap ya.Sini juga ada. Ura. Lin tu apa ni? Lin mac zai jia na. Aku so, aku tu tak datang. Lin tu tak jalan na. Lin tu tak jalan. Aku so, aku tu tak datang. Lin tu tak jalan. Aku so, aku tu tak datang. Lin tu tak jalan. Aku so, aku tu tak datang. Lin tu tak jalan.Healthy people. 那好啊。我爱搞小姐。哦，那里块小块村啊。哎，现在是我们在哪里，姑姑？西头。西头。西头。哈，妖怪村主题饭店，我把它照一下。饭店。等等，我姑姑带你们去妖怪村，小姑姑。我们时间还很久，我们可以去买个东西。哦。哈。OK， 好 ，Thank you， 谢谢。OK， 谢谢，谢谢。哦，谢谢，谢谢，谢谢啊。
谢谢妈妈。开快发票哦，祝你们中奖。好，谢谢，谢谢，谢谢。中奖800万。妖怪村，妖怪村村这里哈。唔对哦。要怪村在遐咧，要怪村对遐行袂遐行落。哦，安尼唔通，往遮行落，搁行落。哎，咱迄个就不要紧啦。哎，反正我们在这里啊。啊，无你要买菜，你也会买有菜。即马几点？去遐村里遐无环境的吧，拢会再做一个再大学时，时间快到的时候。大学时，我稳定为一个大学时。啊，你这，那恁都润呀？我们坐公车是一个人60块来的，也是算便宜的，也好远呢。我在这边的一个餐厅的，看，它有写啊，看，这个还没有好，哦，还没开好。便利商店呢，一楼是店，二楼是自助餐呐，对呀。啊 ，B One 哈，下铺下铺，哎，是便利商店的哈。啊，好歹路是。哦，有好泰卢，哎，好泰卢，它有福华厅、祥云旭日啊，西头的福华度假村啊。嗯。哦，它都哎，那山顶的风，哎，到这的风就搁无啥同，无恁那搁啊无靠山。那人家搁慢慢改，暗暗的的。有没有人晚上还在做这个事？还有吗？没有了。晚上有人有没有人爬山？都回来了，还爬山，吓死人了。暗暗的的。山好漂亮啊！台湾的山好漂亮，是不是？看。哎，你们走右边好吗？哎呦。好。让人家走快点。好了，我带。要去尿，再去尿，要不然要几个小时。这要去尿的。小便你下载的。那给他等点心呀。小便。不要了，不要。包啊。Nah ini kita wes ada di sebelah bis ya. Nungguin. Tadi kita naik mobil. Nah pemandangannya seperti ini. Boyo Anisan. Pulangnya hujan ya. Panas. Hai Mei. Kita wis turun ya. Jam 16:27 setengah lima. Jangan kau ya. Tak kau. Tu nak di fangkang sayuran tu tu di fang. Semua siap siap. Chen Mian, ini sayuran tu kang sayur tau sang. Isan, bu ya wang zi ya.我无无我袂使，不是啦，开车啦，无顺咯。本这伊蛮差，差得来不浪，等下你嘛。哎，恁两阿婆一块吼。哎，你正常，你啊，恁这恁敢有搁招一个阿里山的遐？阿里山唱歌的啦，伊在参加唱歌的啦。哦，伊拄仔伊在讲啊，讲阿里山的环境安怎啦？哎呀，袂歹啦，咱听讲遐。
我一个，你搁爬到顶头去，一个会畏寒的，都歹讲。我说我妈妈带来伊的手啊济啊，无啊，搁坐遐吼，啊搁人伊以后咧，哦，还没几十年，毋捌去坐坐，妖怪村落去。妖怪村落咱安尼。无啊，阿静讲，我听人是讲，阿静讲要闯去妖怪村，我讲无来。有人表演。真正遐空气差，咱山下的空气看差嘛。讲用何永信在山顶遐，咱去我伊厝的顶遐，山顶，嘿啊，真威气，无同款。啊何永信因老爸卖啊一地，啊卖千外万，啊啊唔卡。我们伊这基地也是卖银件，哦，卖银件一千千，照地啊，一地给你啊，千外万拿来，啊银件真正给伊啊，对啊，贵给伊啊。来，你买个斯巴达呀。Bismillah. Oh, anginnya ya Allah. Mengerikan. Oi. Oh. Seperti ini. Nah, suruh membeli tahu busuk ya. Setelah nyampe rumah, katanya adik-adik nyonya nggak mau makan nasi, makan tahu busuk. Nah, ini taman yang aku ngira nggak akan kesini lagi, ternyata kesini lagi. Nah, ini dibuang ya. Di sana ya, lumayan antri. Nah, ini antri kayak gini ya. Mantap banget. Foto mah? Oh sisi. Seperti ini. Ya pembawanya. 现在先吃的对。好，等一下，这个打这个摸完。你先吃，你先吃。好。你先吃。我们是，咖喱米啊，两个奶。算一下。好，好。40块对不对哈？对呀。啊，这个看那样移动，看它移动歪。我不知道多少钱，40块是45块。100块对立呀，40块跟45块。我不知道，还有多少？好瘦，好瘦，还有那个，very瘦。他都没有是小黄瓜，要这样垫一下东西吧，垫一下筷子，不要把它喷脏了。对吧？你过去拿报纸来啊！我们家怎么会有报纸？报了多一块，然后我们报纸多少？我买的多一块，哎，这条报而已啊，咋看？你我是，他那么贪得来的话，我自己买。Nah, kenyang banget ini pasti, seberapanya kayak ini. Ini timun sama acar, kubis, kimchi. Background-nya kamar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Timun parut biasa. Okay.
有啊，我的好像是五个吧。对啊，我四个而已啊。哎，跟我家里一样。嗯，小阿姨真难做，她也不跟我讲。啊，阿姨说小阿姨跑下来了。有，他们跑下来吗？没有，我们上次去买都这样，没有跑下来。那才几天，关键关键怎么办？我问你啊。Adik Nyonya aku tuh beli porsi kecil semua, aku gede tak tambahin pakai uangku dewe. Manis, asin, pedas, gurih, ada aroma tahu busuknya. Tapi Yonghe punya lehua yeso itu nggak kalah enak, enak banget. Dia tuh nggak cenderung manis, antri banget. Kalau di pasar malam tempatku manis. Garing banget gorengnya. Yang kecil 45, yang gede 70. Aku lebih milih yang gede, kalau nggak salah 70 tadi ya. Murah banget. Mohon maaf kalau berisik ya.
Aku makannya di sini, teman-teman. Bu, makannya di atas meja macong situ. Kalau teman-teman pengen, teman-teman tinggalnya sampai ngedas. Tinggalnya deket pasar malam Lehuan Night Market itu beliau, teman-teman. Di pasar malam sana enak. Enggak kalah enak. Tapi di pasar malam sana lumayan mahal ya. Murahan ini. Ini botolku sendiri, teman-teman. Ini punya Enyonya. Jadi orang sini minumnya pakai ini. Ini minuman dari Eva Erland. Karena anaknya bibi ketiga itu ada yang kerja di Eva Erland. Kayaknya nggak ada bawang putih mentah di atasnya kayaknya lo ya. Kalau di pasar malam sana itu ada bawang putih mentah di atasnya. Itu yang bikin enak. Tapi masih banyak. Cabenya pedes banget, bener-bener cabai dirajang gitu, dibecek-becek. Untuk lidahku nilainya 7 dari 10 menurut aku. Antri karena ini satu-satunya di sini ibaratnya. Garing banget. Digigit ngocor. Ini yang bayar semua tadi itu yang punya rumah ini. Ini cabai beneran. Ada tahu busuk itu yang cabainya cabai saus itu nggak enak. Ini bukan saya yang minta ya, tapi adiknya tadi pengen yang pengen makan. Ini porsinya pas banget ya aku. Alhamdulillah. Nah, ini tinggal dicoblos gini, makan satu-satu. Lama kau
你今天是熬来他练啥？我就拿去呀。我白米不要，我六九比进的就一四七万，我那便宜啊。我那玻璃架就好不要，我不要那这个叫我那玻璃架四张，我是无咩做，我是做麻将啊。啊，我摆下不怕碰，我就无容易敲的，我就惊一次碰到怕刀的。我一怕三刀的，我就放下，我怕别人啦。Nah, ini mau tak makan sama ini ya, tak bersih, pelan-pelan, tak cemilin.